Red. R A D. Red. Bag. B A G. Bag.B A G bag. Fan. F A N. Fan. F A N. Fan.Collect stickers. Pen. P A N. Pen. P A N. Pen.Van. V A N. Van. V A N. Van. The last gift.Can. C A N. Can. C A N. Can.Cap. C A B. Cap. C A B. Cap. Great job.Great job. Cat. C A P. Cat. C A P. Cat.T A P tap. T A P tap. Great job. Math. M A P. Math. M A P. Math.
collect stickers. Draw. D-A-R. Draw. J-A-R. Draw. Jam. J-A-M. Jam. J-A-M. Jam. Collect gift. Bed. B E D. Bed. B E D. Bed. Great job. H-E-N. Hen. H-E-N. Hen. Good job. P-E-N. Pen. P-E-N. Pen. Jet. J. Jet. J-E-T. Jet. Connect the sticker. Net. N-E-T. Net. N-E-T. Net. Bed. B-E. B-E-T. Bed. Collect gift. Leg. L-E-G. Leg. L-E-G. Leg.